司法不可能独立啊，这是一般小市民对司法的负面这个观感。而詹姆利呢，肯定看得出他是打死不想解散州议会，因为他跟郑可阳一样都是恋战权位爱死官威的人，是吧？这跟明廉不一样，我们鹿鼎法庭就是要解散州议会，他们鹿鼎法庭要捍卫个人利益，甚至不惜啊犯法委任这个违法的这个大臣，具有行政预言资格的大臣顾问。事实上，比利州宪法根本都没有这种职位啊，这种是一种滥用权力、滥用公款的这个做法。詹姆利本身，我从他的言行可以看得出，他是打死不会解散啊，但是有时候由不得他讲话，因为最终的决定还是要看首相纳吉。由于詹比里是不是属于主流派的，他是属于凯利·贾马鲁丁的亲信，他不是纳吉的人马，所以解散州议会，詹比里是不想，但是纳吉可能会解散。因为我们你看整个局势来分析，纳吉花了数亿令吉来推动他的所谓的玩玩马来西亚 One Malaysia， 这个是一，但是成效如何没有人知道。如果霹雳州重新选举，这是他验证他的成果的最好的平台，那么赢了他就可以顺理成章解散国会哦，一鼓作气啊。如果输了，他不过是打回原形，因为308大选霹雳州100多万的选民都已经拒绝国政，所以对，其实对纳吉来说，解散州议会并没有太大的损失。还有最关键的一点就是，万一我们在联邦法院有一个终极审判的课题，就是针对统治者的权利，在君主立宪的制度下，一个关键的命题就是，到底苏丹能不能够有否这个不需要经过州议会就可以开除大臣。如果法庭判尼扎苏证明苏丹可以不用经过州议会，不用经过立法机关就可以开除大臣，这个我相信是一个非常危险的先例，它是毁了整个君主立宪的制度，反而走向了绝对王权的皇帝时代。换一句话讲，最高元首也可以不用经过国会的不信任动议随时开除纳吉，那么明天他可能就可以打电话叫纳吉搬出首相署，委任穆希丁做首相，所以纳吉本身也要非常的小心。这开了一个先例，联邦法院是最高司法机关，他的判决是所有法庭都必须跟随的。所以我觉得说，如果他们有眼光如果他没有眼光他不解散，那么我觉得到最终佛家相信因果报应，他可能是自掘坟墓近期你看不到，可是最终可能就会有那样的一天。到时候阿贡可以开除首相，也不用再经过国会记名投票，你可以想象马来西亚那时候将是一个什么样的局面吗？Untuk pengetahuan, mahkamah tidak memutuskan untuk diadakan pilihan raya. Ya. Pilihan raya ini hanyalah diputuskan oleh Menteri Besar yang akan menasihati Tuanku Sultan. Jadi untuk itu yang paling baik sekali dalam masa 3-4 hari sebelum datangnya 9 hari bulan Februari ini, yang paling terhormat sekali adalah Zamri sendiri, yang berhormat dan Zamri sendiri pergi berjumpa menghadap Tuanku dan dipohon dibubarkan Dewan Negara Negeri sebelum keputusan daripada mahkamah. Yang inilah yang paling cantik, yang paling mulia, yang dapat menyelamatkan mana-mana imej institusi yang tercemar terdahulu daripada ini, maka dia boleh dipulihkan sebahagiannya dengan yang berhormat Dr. Zamri sendiri pergi dan menghadap Tuanku untuk dibubarkan. Dalam konteks ini, bukan hanya dia mendapat satu penghormatan yang tinggi di kalangan rakyat negeri Perak, tapi juga dia akan menunjukkan bahawa dia tidak gila kuasa. So maknanya soalan itu sama ada kemungkinan, memang ada kemungkinan, tapi sejauh manakah ya yang berhormat Dato' Zamri mahu menghadap Tuanku untuk dibubarkan. Ya? Jadi untuk sudah tentulah kami Pakatan Rakyat, ketiga-tiga senario, sama ada mahkamah menyebelahi kami, sama ada mahkamah menyebelahi Zamri pada 9 hari bulan 2, ataupun Zamri sebelum 9 hari bulan 2 menghadap Tuanku untuk mohon dibubarkan, ketiga-tiga senario ini baik untuk Pakatan Rakyat, baik untuk negeri Perak, dengan syarat mestilah diberi hak dan dikembalikan balik hak yang mutlak kepada rakyat. Itu adalah prinsip
Dan itulah remedy yang akan dilaksanakan di mana-mana dunia Commonwealth. Kalau sekiranya ada krisis perlembagaan, maka itulah panacea ataupun penawar yang mujarab untuk memulihkan krisis perlembagaan yang ada di negeri ini yang sudah pun berlarutan selama satu tahun. Saya nak bagi satu anjuran, unjuran lah. Kalau di negeri Perak, kita dapat laksanakan pilihan raya seluruh negeri Perak pada bulan 2 selepas rampasan kuasa. Saya rasa kemelut ini tidak akan berlaku berpanjangan. Ya, ya, maknanya kalau ketika itu pilihan raya, rakyat nak pilih Barisan Nasional, maka Barisan Nasional lah kerajaan yang sah, dan ia menyebabkan segala tindakan, segala aktiviti, segala perancangan untuk menarik pelabur akan tidak tergendala. Tapi oleh kerana dia tidak mahu nak kembalikan hak kepada rakyat, maka dia berlanjutan sampai setahun. Dan setahun ini kita menanggung penderitaan. Kita menanggung segala risiko-risiko oleh kerana kepercayaan orang luar, kepercayaan pasaran kepada kerajaan negeri Perak hari ini, dia terhakis yang menyebabkan mereka pergi berlari ke tempat lain dan meninggalkan Perak. So, saya cukup yakin bahawa kemungkinan untuk diadakan pilihan raya masih lagi terletak di tangan Zamri kalau sekiranya dia sudi dan dia berani untuk memohon kepada Tuanku Sultan dibubarkan Dewan Negara Negeri. Kalaupun Zamri diumumkan pemenang, saya melihat daripada ucapan dan cabaran Zamri yang dilakukan supaya kami meletakkan jawatan, walau simboliknya melihat bahawa dia tegas tidak mahu meletakkan jawatan, tapi firasat saya sebagaimana kita lihat UMNO ni, dia kata A jadi B, dia sebalik itu. Dia kata tak mau bubar, memang sebenarnya dia akan bubarkan. Macam dia kata harga minyak tak naik, esok naik. Dia kata Pak Lah kata tak bubar lagi parlimen, esok dia bubar. Jadi itu perangai lama UMNO lah. Dia tak kata tak mau bubar, sebetulnya dia akan bubarkan. 他唯一可能他能他会解散州议会，就是当他认为他足够获得足够的支持，能够重新执政霹雳州。这样的时候，他才会解散州议会。他绝对不会说为了尊敬民意，为了尊敬这个民主的真谛，为了贯彻一个马来西亚的概念而解散霹雳州的州议会。他如果有解散前提。 条件是他认为有必胜的信心，所以这个是哪一个马来西亚？我们如果从普通人民的这个反应来说，其实我们有很大的信心能够再度的执政了。当然我们也了解到，从马来西亚建国的历史到今天，从来没有一次的选举是在一个公平的平台上竞争呢。 我们要面对的不单只是这个一面倒的主流传媒的报道，我们也面对着国阵应用政府机关，甚至应用这个选举委员会的这种种种的措施来阻止反对党获得更多的议席。所以，不过虽然如此了，我们相信。对人民还是有这样大有很大的信心的。我相信，选举的话，我相信我们还是会胜出了。我讲这个就是为什么到今天呢，国政还不敢解散州议会的主要原因。就是你的论头说，就算是这个胜判决是判张碧胜的话，他也不可能会进行这个终结三。我讲他不敢。